ni pun. Saya menghidapi penyakit penjeman bertahun-tahun. Sedang kebas kaki tangan. Kadang badan rasa panas. Tidur malam tak lena. Dengan saya jenuh mencari ubat sana sini. Tak ada yang berjumpa yang menjerakkan. Dengan izin Allah, saya bertemu dengan ubat 4 DR4 ni. Saya makan. Sebelum saya makan, saya pergi cek ke klinik karen. Penjeman saya 15.9. Hari Khamis. Kemudian hari Sabtu, saya lepas balik dari situ, saya lepas balik klinik, saya makan 3 hari. Sebiji sampai hari Sabtu saya cek balik, turun 8.4 penjeman. Jadi syukur saya kepada Allah, kerana adalah saya kurang daripada sakit penjeman itu.